Oh iya. Bila saudara daftar masuk mazhab? Iya iya iya. Gak ada pendaftaran malah ya. Sehingga saya nak tahu bila keluar. Iya. Masa bila daftar? Benar. Jadi tak ada keluar bawah, tak daftar. Dia kena keluar. Ada yang daftar pun orang pecat. Iya iya. Ini Dokter Maza ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini kita akan mendengarkan dari beberapa ustadz di sini ya. Karena di sini itu sepertinya perbedaan pandangan, perbedaan dalil ya. Karena di sini ada banyak ustadz ya, Syekh Fuad, Ustadz Auni versus Dokter Maza dan Dokter Rara. Nah, di sini mungkin ada dua kubu ya, yang mana kubu ini beda pendapat yang pasti ya, beda pandangan, beda pengetahuan, sehingga cukup menarik untuk kita tonton, cukup menarik untuk kita serap ilmu dari, anggaplah, kedua kubu ini ya teman-teman. Dan saya yakin ini cukup banyak manfaat untuk kita ketahui. Di sini videonya ya, tajuknya nih ya. Tajuknya, perlukah berpegang kepada mazhab? Ini dari tajuknya aja sudah menarik ya, sudah apa ya, buat penasaran untuk ditonton. Terus meluruskan kefahaman Syekh Fuad, Ustadz Auni versus Dokter Maza dan Dokter Rara. Ini membuat saya agak apa ya, pengen nonton, pengen ngaji, siapa tahu dan pasti dah ada manfaat yang akan saya dapatkan ketika saya menyelesaikan video ini. Oke, seperti biasa yang mau ngaji bareng bersama saya, jangan lupa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. ASI Production. Kita tukar mazhab untuk kepentingan kita, untuk kemudahan kita. Ya, okey. Tak. Okey. Soalan saya tanya dulu ya. Pegang dulu mikrofon tu. Oh, ini beda majlis ya, untuk disatukan videonya ya. Untuk kita semua faham. Oh iya. Bila saudara daftar masuk mazhab? Iya iya iya. Gak ada pendaftaran malah ya. Sehingga saya nak tahu bila keluar. Iya. Masa bila daftar? Benar. Jadi tak ada keluar bawah, tak daftar. Dia kena keluar. Ada yang daftar pun orang pecat. Iya iya. Ini Dokter Maza ya. So, bila kita daftar? Nggak pernah daftar malah ya. Daftar sini. Gerakan mazhab baru ke apa? Sekilas pertanyaannya cukup menarik Ustaz ini. Hakikatnya ramai orang rasa dia macam terikat ataupun dia masuk satu mazhab, dia pun tak tahu bila dia masuk. Sebab itu maka saya telah buat situasi tadi. Saya boleh buat contoh yang banyak lagi. Pagi tadi semayang baca kunut, kemudian pergi beli air di mesin tu, tak kata saya jual dan saya beli. Sama juga. So tak ada apa-apa masalah pun, as long as kita amalkan benda tu setelah kita faham. Ramai orang amal agama tak faham. Quran kata wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Jangan kamu ikut apa yang kamu tak faham, apa yang kamu tak ada ilmu. So kita kena belajar. Why saya kunut? Kalau saya kunut sebab pakcik saya kunut, itu bukan alasan. Sebab kita kena belajar. Everything kita belajar dalam dunia ni, daripada harus kita belajar. Tak reti sampai kita reti. Banyak maklumat kita baca every day. Kenapa tidak agama juga kita belajar? Kenapa? Ada orang kata ni, kita ni orang biasa, mana boleh faham? Itu ulama' je faham. Itu satu alasan yang tak benar. Kalau begitu tak payah ada buat kuliah-kuliah apalah. Tak payah bagi orang faham. Hampa ulama' dah faham.
Yang faham tu pun tengok tak faham-faham pun. Bagi tahu kat saya, dia kata semua ulama-ulama dalam dunia ni bermazhab. Oh, ini Dr. Rara. Dr. Rora. Siapa Perlis tak ada mazhab? Kita kata Perlis ni negeri yang mana dia tak nak terikat dengan satu mazhab. Tapi banyak agak pendapat-pendapat dia yang cenderung kepada Hambali, terutama dari sudut ibadat. Maksudnya kecenderungan dia tu pada Hambali, tapi dia tak terikat. Ada yang dia ambil daripada luar. Keluasan lah yang negeri Perlis bagi. Itulah keistimewaan dia, kan? Tapi dia kata mana boleh, ulama dulu semua bermazhab. Imam Bukhari bermazhab. Saya tanya Imam Bukhari mazhab apa? Dia kata Imam Bukhari mazhab Syafi'i. Saya tanya dia, siapa yang kata? Ulama yang kata. Bukhari tak kata kan? Bukhari tak kata. Bukhari tak pernah kata dia mazhab Syafi'i. Bukhari tak pernah kata dia mazhab Hanafi. Bukhari tak pernah kata dia Hambali. Bukhari tak pernah kata dia Maliki. Tak pernah. Tapi biasalah orang hebat ni. Orang hebat masing-masing dok mengaku dia orang tu puak dia. Orang hebat, orang yang datang kemudian berebut. Yang kita tak hebat ni orang tak berebut. Tapi kalau orang tu hebat, masing-masing nak tarik ni, jomlah masuk parti saya, jomlah masuk kumpulan saya. Tapi kalau kita tu tak hebat mana, tak ada pengaruh, orang tak peduli. Kan? Jadi Imam Bukhari ni orang hebat. Bila orang hebat, adalah orang-orang yang cuba nak tarik, nak masuk mazhab dia, supaya orang fikir, oh Bukhari pun mazhab Syafi'i. Maka As-Subki kata dia adalah bermazhab Syafi'i. Itu Subki kata dalam Tabaqat Syafi'iyah, dia menyenaraikan Imam Bukhari sebagai tokoh mazhab Syafi'i. Ada juga ulama mazhab Hambali yang menulis Imam Bukhari sebagai Abu Ya'la antaranya. Dia kata dia menulis ulama-ulama Hambali, dia masukkan nama Bukhari. So mana satu yang betul? Ada yang kata dia Hambali, ada yang kata dia Syafi'i. Nak tahu yang betul, kena tengok pendapat Imam Bukhari dalam Sahih Bukhari. Kena tengok pandangan Imam Bukhari dalam Sahih Bukhari sendiri. Sekarang Subki kata dia mazhab Syafi'i, Abu Ya'la kata dia Hambali. Mazhab Syafi'i kata dia mazhab Syafi'i. Apa sebab mazhab Syafi'i? Sebab pandangan dia cenderung banyak kepada mazhab Syafi'i. Dan yang kedua, dia belajar dengan Humaidi. Humaidi ni rapat dengan Imam Syafi'i. Tak boleh kata gitu. Kalau setakat belajar dengan guru tu terus jadi mazhab tu. Imam Syafi'i pun Maliki sebab Imam Syafi'i belajar dengan Imam Malik. Imam Syafi'i pun boleh dikatakan mazhab Hanafi sebab Imam Syafi'i belajar dengan Muhammad bin Hasan Al-Syaibani yang bermazhab Hanafi. Akhirnya kita kena pergi kepada satu kesimpulan, macam mana pun tak boleh tengok guru, kena tengok pandangan dia yang sebenar. Maka bila kita tengok pandangan Al-Imamul Bukhari, banyak pandangan-pandangan dia yang menyelisihi pendapat Hambali dan menyelisihi pendapat Asy-Syafi'i. Maka pengkaji-pengkaji moden pada hari ini, terutamanya Syekh Muhaddis Nuruddin Itir, seorang pengkaji hadis, bila dia mengkaji pandangan-pandangan Imam Bukhari dalam Sahih Bukhari, dia beranggapan Imam Bukhari tidak bermazhab dengan apa-apa mazhab, kerana dia adalah mujtahid yang mustaqil. Dia adalah seorang mujtahid yang bebas, yang mengambil pandangan-pandangan berdasarkan kepada dalil yang dia rasa sahih dan tepat. Sebab itu Imam Bukhari ni, pendapat-pendapat dia tak, kadang-kadang dia ambil Syafi'i, kadang-kadang dia ambil Hambali, kadang-kadang semua dia tak ambil, dia buat pandangan dia seorang. Seronoknya tuan-tuan, mazhab yang empat ini seolah bertali. Untuk di sini ya, saya dapat kesimpulan bahwa Dr. Maza dan Dr. Rora itu lebih ketidaksukaan lah, bahasa gampangnya seperti itu, kepada orang yang bermazhab mungkin seperti itu ya. Mungkin bukan tidak suka, cuma bahasa gampangnya seperti itu. Oke, ini cukup menarik ya. Landasan beliau berdua itu cukup menarik untuk kita tonton, dan mungkin ada pandangan-pandangan lain yang bisa kita ambil. Oke, kita lanjut. Tali menali ya.
antara satu sama lain. Contoh kita lihat, Imam Ahmad bin Hanbal belajar daripada Imam Syafi'i, Imam Syafi'i belajar daripada Imam Malik, Imam Malik pernah belajar daripada Muhammad Al-Hasan yang merupakan murid kepada Imam Abu Hanifah, Muhammad Al-Hasan belajar daripada Abu Hanifah. Seolah mazhab yang empat ini tuan-tuan adalah satu mazhab pada hakikatnya. Faham tuan-tuan? Siapa kata mazhab yang empat ini punca perpecahan? Punca perpecahan apabila kita menerima dakwaan bahawa kita tak perlu kepada mazhab, hanya pegang Quran hadis saja. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau dulu ada 4 mazhab, kemudian kita tinggalkan 4 mazhab ini, kita hanya pegang Quran dan hadis, maka bukan 4 mazhab, dalam surau ini saja dah ada 100 mazhab. Betul tak? Masing-masing mempunyai kefahaman masing-masing berkaitan dengan isi kandungan Quran dan hadis Nabi SAW. Siapa kata? Siapa kata imam-imam mazhab ini tidak hormat menghormati antara satu sama lain? Tidak. Imam Ahmad bin Hanbal hormat kepada Imam Syafi'i. Sebab peringkat beliau menyatakan bahawa Imam Syafi'i itu umpama matahari bagi aku dan keafiatan bagi jasad aku. Beliau menyatakan, selama 20 tahun aku mengenal Imam Syafi'i dan aku tak pernah meninggalkan doa untuknya. Walaupun dia telah menjadi imam mazhab, menjadi ulama yang besar yang digelar Amirul Mukminin, ketua bagi orang mukmin dalam hadis Nabi SAW, kerana beliau telah menghafaz 1 juta hadis Nabi SAW. 1 juta hadis Nabi yang dihafaz oleh Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu. Tapi kita pada hari ini yang tak menghafal 10 hadis pun, hadis 40 tu pun dah belajar 10 tahun tak khatam-khatam. Kemudian kau nak cuba menghafal pula, menghafal buluh kasab dapat hujung pangkal lesap. Tiba-tiba menabik dada, tak payah pakai mazhab, pakai Quran hadis. Ya salam. Ya? Ini salah satu bentuk jenayah dalam disiplin ilmu Islam. Kita tidak menolak, kita tidak menutup pintu ijtihad. Tetapi kita nyatakan di sini bahawa kita tutup pintu itu bagi orang yang seumpama Ustaz Fuad. Kita hanya akan buka bagi orang yang seumpama Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Syafi'i, Imam Malik bin Anas. Cuba tuan-tuan senaraikan di hadapan saya hari ini siapa orang yang seumpama Imam Syafi'i. Siapa dia? Cuba sebutkan seorang yang seumpama Imam Syafi'i. Kalau ilmu dia boleh mengatasi, bagaimana pula amal mereka yang mengkhatamkan Al-Quranul Karim dalam bulan Ramadan, sehari 2 kali khatam Quran, tuan-tuan. Dapat sebulan sekali tu nek moyang kami Johor tu, tuan-tuan. Ya, kalau dah marah tu kena keluar cakap rembau sikit. Ya, kalau kita boleh menandingi ilmu Imam Abu Hanifah, siapa boleh menandingi amal Imam Abu Hanifah? Abu Hanifah mengkhatamkan 7,000 kali khatam Al-Quran di tempat pembaringan dia wafat. Bahkan kata Abdullah ibn al-Mubarak, Imam Abu Hanifah salat 5 waktu selama 40 tahun dengan satu wudu. Satu wudu. Tuan-tuan ni di antara maghrib isyak ni dah 5 kali pergi tandas. Ha? Siapa boleh buat? 40 tahun salat 5 waktu dengan sekali wudu. Ha? Boleh tuan-tuan buat? Boleh tuan-tuan buat macam Imam Ahmad bin Hanbal tersebut? Tak boleh. Sebab itu ini merupakan dakwaan kalam faghir, kalam kosong yang tidak mempunyai sandaran. Dan ini merupakan fitnah pada zaman ini, tuan-tuan. Ya, apabila kita tidak mempunyai pegangan dalam hukum fiqh, dalam ilmu tauhid, dalam ilmu tasawuf dan sebagainya, itu yang pada hari ini akhir sekali orang mengaku jadi nabi, kan? Jiran tuan-tuan. Ya. Akhir sekali yang jadi ayah pin. Akhir sekali yang zikir dengan lutut dia pula la ilaha illallah. Saya pun suka juga tu. Zikir lagu lutut tahu. Astaghfirullahalazim. Ya. Kerana kejahilan ummah pada hari ini. Ya, ini kita kena faham masalah tuan-tuan, ya. Apakah hukum bermazhab? Hukum bermazhab.
Hukum bermazhab, saya tak alim, saya tak reti, jadi saya ni wajib lah bagi saya, sebab saya tak alim, saya tak reti. Takut orang lain hak hebat, dia rasa dia terror, dia rasa reti, aku tak payah pakai mazhab. Dia tak payah pakai mazhab. Agak-agak boleh tak? Lepas ke tak payah pakai mazhab? Dia macam ni sebenarnya, yang dikatakan tidak bermazhab, bukan tak bermazhab, macam ni. Kita lah ni, kita ada penentuan. Kita lah ni, kalau orang tanya hang mazhab apa, kita mazhab apa? Mazhab Syafi'i. Ada satu lagi, dia bukan tak mau mazhab, dia tak tolak mazhab, tetapi dia nak macam ni. Dia nak sekiranya datang satu hukum, kita kata hukum A. Dalam perbandingan 4 mazhab ni, contoh, ditarjihkan, lebih disahihkan oleh ulama, yang paling kuat dalil dia ialah mazhab Hanafi tentang hukum A. Jadi dia nak ambil mazhab Hanafi punya hukum. Datang pula hukum B, kuat mazhab Hambali, dia ambil hak Hambali. Datang hukum C, kuat hak Syafi'i, dia ambil hak Syafi'i. Dalam masa yang sama, dia tak tolak mazhab, tetapi dia tak terikat dengan mana-mana mazhab. Dia ambil hak paling sahih, dia ambil hak paling rajih. Nak kata dia keluar, tak, sebab nak keluar apa? Ni dia ambil Syafi'i, ni dia ambil Hanafi. Tapi dia tak ada penentuan macam kita tadi, tak tertakluk tetap kepada Syafi'i. Dia ambil hak umum. Jadi apa-apa pun, dua-dua masih tertakluk dalam taklukan kemazhaban. Jadi ni satu cerita lagi orang yang betul-betul nak keluar. Aku nak pakai Quran teguh, aku nak pakai sunnah teguh. Seolah-olah tak mau terikat dengan mazhab. Agak-agak boleh ke tak? Imam Bukhari mazhab apa? Syafi'i. Imam Nawawi mazhab Syafi'i. Imam Ibn Hajar Asqalani mazhab Syafi'i. Imam Sayuti mazhab Syafi'i. Walaupun mereka tu dah hebat, mereka tak buat macam hak kedua tadi, nak pilih-pilih tu tak. Mereka lebih terikat dengan satu-satu mazhab. Syafi'i aku Syafi'i, aku Hambali, terikat dengan satu. Oh, hari ni hebat. Dia nak buat mazhab sendiri. Macam mana? Ambil terus dari Quran, ambil terus dari hadis. Boleh kalau kita punya kekuatan ilmu. Nak jadi mujtahid mustaqil atau mujtahid mutlak, sekurang-kurang satu riwayat ada 13, satu riwayat ada 15 jenis ilmu. Nombor 1, ilmu tentang Quran. Ilmu tentang Quran ada 17 jenis pula. Agak-agak nombor 1 lepas ke tak? Nak jadi mujtahid mustaqil ada 13, ada 15. Nombor 1 tu ilmu Quran. Ilmu Quran pula 17 dah. Kalau nombor 1 pun tak lepas, tak payah cerita lah hak belah-belah lain tu. Jadi dia rasa dia terror, ambil terus Quran, ambil terus daripada hadis. Kita sekurang-kurang ilmu usul fiqh mantap. Satu lagi ilmu istinbat hukum. Kalau kita hari ni nak cari Quran sendiri, hadis sendiri, tapi berpaksikan kepada kaedah yang dikemukakan oleh Imam 4, maksudnya kita masih lagi bertaklid dengan mazhab juga. Aku cari dalam Quran sendiri, aku cari dalam sunnah. Kaedah usul mana hang pakai nak keluarkan hukum ni? Aku pinjam hak Imam Syafi'i. Jadi hang masih bertaklid dengan Imam Syafi'i. Hang nak buat mazhab sendiri, hang kena reka kaedah usul sendiri. Mampu ke tak? Tak mampu. Bila tak mampu, wajib bermazhab lah. Jadi imam mazhab ni ikut siapa? Ikut guru dia sebelum tu, guru dia ikut sebelum tu, guru dia ikut sebelum tu, sahabat, tabi'in sampai kepada Nabi. Ke mazhab ni dia pakai kitab Feng Shui ke, kitab Weda ke, macam mana? Yang sampai tak mau ikut mazhab. Macam ni lah kiasan paling mudah. Hari ni kalau saya nak buka laptop, saya nak buka notebook, saya nak buka desktop, saya kena bermazhab. Ada 3 mazhab utama. Pertama mazhab Windows, yang kedua mazhab Linux, yang ketiga mazhab Mac OS. Operating system dia panggil OS. Sama ada nak layar pakai Windows, pakai Linux, pakai Mac OS. Tanpa guna hak ni agak-agak boleh masuk ke tak, Mak? Tak ada siapa berani nak masuk. Maksudnya waktu berkomputer saya kena bermazhab, sama ada Windows, saya kena bermazhab Linux, saya kena bermazhab Mac OS. Boleh tak ustaz saya nak reka OS saya sendiri, operating system? Silakan kalau hang mampu. Apa nama dia? Nama dia Bangang OS contoh. Tiba-tiba tak boleh nak buka desktop lagi, hang dah. Itulah. Ustaz saya dah reka OS saya sendiri, tiba-tiba memang macam nama dia, jadi bangang sungguh. Desktop tak buka, hang dah.
Kita takut OS pun hang, kita buat mazhab pun tak ada seminggu Hang juga. hang juga. Hang tak apa lagi, jengkreng. Orang Kelantan kata. Jeng- Jengkreng okey lagi, jengkreng kongkeng. Jengkeng. Jengkreng kongkeng tu Jengkeng tak ada tu lah. apa Tak boleh nak benda? cakap apa lah. Jeng. Kalau kita contoh nak komputer, hang tak mau pakai Windows silakan, tak mau pakai Linux silakan, tak mau pakai Mac OS silakan, buat operating system sendiri. Tapi kalau hang, kalau apa ikut hang. Sama juga hang ni. Kalau kita berkemampuan tak salah. Pintu ijtihad masih belum ditutup. Siapa yang berkemampuan tapi agak-agak mampu ke tak? Tak mampu. Quran 30 juzuk tak lepas tak? Sunan Sitah tak berapa nak lepas. Hak saya duk baca-baca tadi lepas ke tak? Hak saya duk baca-baca tadi lepas ke tak? Tak berapa nak lepas juga. Bukan nak kata tu keutamaan. Tapi kita sedar diri. Jadi automatik untuk saya lah, untuk saya wajib lah. Untuk tuan-tuan, kalau rasa tuan-tuan hebat, boleh cipta mazhab sendiri, boleh cipta kaedah sendiri, tak ada lah. Jadi persoalan paling penting, mampu atau tak? Tak mampu. Terjawab tak agak-agak? Terjawab tak? Kias sekali tu. Balik guna Windows juga tak? Benar-benar ya. Balik guna Masuk Linux juga. banget. Jadi tak Ustaz selesai. Auni. Bila nak selesai, wabillahi taufiq wal hidayah. Masya Allah, itulah tadi ya beberapa pandangan tentang perlukah kita untuk bermadhab ya teman-teman. Semua ustadz lah tadi itu pendapatnya kalau didengarkan satu persatu memang semuanya agak masuk akal. Semuanya masuk akal. Dr. Rara, Dr. Rora, Dr. Maza, semuanya itu pendapatnya kalau sekilas kita mendengarkan itu masuk akal ya. Kapan kita bermadhab, kapan kita keluar dari madhab, kan seperti itu. Dan sejak kapan kita masuk madhab dan kenapa kita baca kunut dan sebagainya. Dan Syekh Fuad juga tadi berpendapat kalau kita itu tidak mempunyai pegangan, tidak mempunyai sosok, anggaplah gampangnya idola, sosok yang dijadikan rujukan, maka kalau kita langsung kembali ke Al-Quran dan hadis, maka di situ langsung akan banyak madhab-madhab. Karena kenapa? Karena banyak pandangan, banyak beda tafsir dari Al-Quran itu sendiri, dari hadis itu sendiri. Jadi kita tetap perlu untuk bermadhab, apalagi madhab yang 4 ini orangnya semuanya ahli tirakat ya, ahli ilmu, belajar ilmu agamanya, juga orangnya itu sangat hati-hati dalam hidupnya, sehingga kita itu perlu untuk mempunyai sandaran seperti itu, sehingga kita itu mempunyai rujukan ketika ada perbedaan pendapat dan sebagainya seperti itu. Jadi kalau kita tidak bermadhab itu agak sulit juga ya, soalnya kita tidak mampu. Dan cukup menarik sekali dari Ustadz Auni tadi tuh, Masya Allah, itu penjelasannya luwes sekali. Senang saya dengar ya. Itu masuk akal banget sampai membandingkan dengan Windows, OS, Linux dan sebagainya untuk masuk ke komputer. Anggaplah yang 3 itu anggaplah madhab ya. Kalau kita nggak mau ke komputer ya buat sistem sendiri. Kalau kita tidak mampu ya berarti kita wajib ya untuk bermadhab ya. Saya dalam di sini ya saya sangat setuju dengan pandangan Ustadz Auni sendiri. Nggak tahu kalau teman-teman silakan komentar di bawah di sini. Sebetulnya perbedaan macam ini tuh kalau menurut saya tuh nggak begitu nggak begitu penting sih, karena kita semua itu mempunyai prinsip. Kalau saya tuh nggak begitu suka perbedaan-perbedaan yang macam itu, yang maksudnya perbedaannya saya suka, cuma kalau sampai gaduh sampai gini itu ada hal yang lebih penting loh untuk kita perdebatkan, bagaimana Islam itu supaya sampai ke pelosok dunia, bagaimana orang-orang yang non Islam itu masuk Islam dan mengamalkan Islam secara
apa ya, secara betul gitu ya kan. Kalau kita setiap hari ribut masalah kunut, ribut masalah tahlil, ribut masalah ini landasannya apa dan sebagainya, itu kalau menurut saya sih kurang tertarik. Dan perbedaan-perbedaan seperti ini tetap saya katakan tetap penting. Dan kalau yang tidak penting itu sampai begaduh mempertahankan gini, wih, itu yang nggak penting ya. Yang penting itu kita bisa mengamalkan agama Islam sesuai dengan, anggaplah dengan fitrahnya, dengan benar ya gitu teman-teman. Dan menurut teman-teman sendiri itu mengenai pandangan-pandangan Ustadz yang tadi itu bagaimana? Coba komentar di bawah ini, mungkin kita bisa diskusi dan kita bisa mengambil hikmah dari pendapat teman-teman juga. Dan yang pasti banyak teman-teman itu mempunyai pandangan yang berbeda, mempunyai pandangan yang lebih condong ke ini, lebih condong ke itu. Tapi untuk di sini saya tuh best banget kepada Ustadz Auni dan Syekh Fuad ini. Saya tetap bermadhab Imam Syafi'i karena saya seperti apa yang disampaikan oleh Ustadz Auni, saya itu orang yang tidak mampu untuk membuat kajian sendiri atau apa mujtahid apa tadi itu yang berdiri sendiri itu ya. Dan saya mohon maaf ya dari tadi kalau ada kesalahan, saya tidak begitu mendalami tentang hal macam ini sebetulnya. Cuma kalau saya untuk saat ini saya sendiri ya seperti itu. Dan sampai jumpa di program Ngaji Bareng berikutnya. Akhirnya dari kami, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.